Jadi seterusnya, kalau baru-baru ini apabila undang-undang itu telah diperkenalkan, ada pelbagai reaksi. Ada yang bersetuju dan ada juga tidak bersetuju. Baru-baru ini uh, saya difahamkan uh, majlis peguam ada mengeluarkan satu kejadian media yang bertajuk bahawa hudud is uh, unconstitutional, uh, decisive and discriminatory. Jadi secara ringkasnya dia menyatakan bahawa hudud ni konsepnya tidak berpermegahan, uh, diskriminasi dan juga memecah belahkan. Mungkin apa yang saya baca daripada kenyataan media tersebut bahawa hudud ini uh, hanya kepada orang Islam. Jadi tidak uh, sama tidak selari dengan artikel 8 Perlembagaan Persekutuan yang mempromosikan equality. Jadi uh, banyak juga cakap-cakap menyatakan bahawa hudud ini sendiri tidak berperlembagaan sedangkan Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang utama di negara kita. Mungkin uh, Prof uh, Syamrayu mungkin boleh menjelaskan adakah hudud ini tidak berperlembagaan ataupun hudud ni sebenarnya sudah mengikut uh, semangat perlembagaan uh, di Malaysia ketika ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, YB Fasha. <laughs> YB Belia kan? yang uh, yang berhormat Belia. Saya bangga dengan anda. Um, yang saya hormati ya, rakan panel Datuk Zaino uh, Tuan Hani yang saya ucapkan terima kasih kepada UC dan Manis ya. Saya minta maaf pada Manis kena hantar kena hantar surat dua kali. Birokrasi uh, pejabat kerajaan lah. Uh, kalau di universiti mudah sikit ya. Tapi saya minta maaf untuk Manis lah pasal buat kerja dua kali ya. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada pensyarah-pensyarah Yusim juga ada di sini. Uh, persatuan uh, ahli persatuan manis uh, para pelajar dan saudara-saudara saudari-saudari tuan-tuan dan puan-puan semoga dirahmati Allah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sebenarnya perbahasan tentang pelembagaan dan hudud ni saya fikir bukan asing tuan-tuan yang dalam dewan ini pun sudah ada pendapat sendiri mungkin. Saya tahu pelajar ni banyak buat research. Ya, kalau ramai yang pelajar sini banyak dah membaca tentang hudud dan pelembagaannya. Jadi saya mulakan bukan hanya merujuk kepada enactment hudud di Kelantan ya. Saya merujuk kepada perbahasan umum tentang kedudukan undang-undang jenayah syariah dalam perlembagaan itu bukan hanya merujuk kepada hudud dahulu ya jadi dari segi bacaan umum saya selama membaca membaca dan belajar perlembagaan ini saya nampak tidak ada halangan dalam perlembagaan untuk pelaksanaan undang-undang jenayah syariah Uh, kalau dikatakan Perlembagaan itu adalah satu penghalang Utama atas sifat tinggi Perlembagaan atau sifat Ketertinggian perlembagaan itu Maka undang-undang syariah itu tidak dia Dapat dilaksanakan Maka itu saya tidak bersetuju dengan pendapat itu Bagi saya perlembagaan tidak menghalang Pelaksanaan undang-undang jenayah syariah Termasuk hudud sekalipun Kerana tidak ada Peruntukan dalam perlembagaan itu Yang menafikan semangat Atau ruh undang-undang Islam Kita tidak meletakkan perkataan sekular dalam perlembagaan kita Bahkan elemen-elemen Islam itu sangat kukuh dan sangat kuat dalam perlembagaan Bagi saya kalau kita tafsirkan uh, peruntukan dalam perlembagaan tentang kedudukan Islam, tentang tanggungjawab yang dipertuan agung untuk menjaga agama Islam, ia amat kukuh untuk kedudukan undang-undang jenayah syariah ataupun jenayah Islam itu. Cuma saya harap kita membuka minda bahawa sistem dualisme di negara ini meletakkan satu sekatan kepada negeri untuk berbuat beberapa perkara tentang jenayah syariah. Jadi kalau melihat kepada prinsip umum Perlembagaan Persekutuan, kita ada pembahagian kuasa dari segi kuasa negeri dan juga kuasa persekutuan. Kita ada pembahagian kuasa kepada mahkamah persekutuan atau mahkamah sivil yang kita kenali itu dan juga bidang kuasa dan kuasa pada mahkamah syariah. Ini yang kita mahukan perincian. Kalau kita kata kalau saya menyatakan hudud atau undang-undang syariah itu ada tempatnya dalam perlembagaan tapi dari segi pelaksanaannya adakah di pihak parlimen atau mahkamah persekutuan atau di Dewan Undangan Negeri dan Mahkamah Syariah Ini yang persoalan dalam perlembagaan Jadi jelasnya di sini kita ada pembahagian kuasa itu secara ringkasnya lah. Kita ada pembahagian kuasa tentang kesalahan-kesalahan dan juga tentang pentadbiran keadilan dan juga tentang mahkamah. Seterusnya yang berkaitan dengan penguatkuasaan penguatkuasaannya ialah agensi-agensi penguatkuasa. Ya. Baik, kita pergi daripada uh, dari segi um, apa badan perundangan. Siapa yang mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang jenayah syariah? Jelas jenayah syariah itu di bawah bidang kuasa Dewan Undangan Negeri jadi kita pergi lagi lihat uh, apakah yang boleh dibuat oleh Dewan Undangan Negeri tentang bidang kuasa jenayah syariah itu maka senarai uh, negeri itu memberi kita penerangan pada butiran satu tentang bidang kuasa yang ada bagi Dewan Undangan Negeri berkaitan dengan undang-undang Islam yang disebutnya ialah hukum syarak, undang-undang peribadi dan undang-undang keluarga jelas itu tidak ada persoalannya. Dan di bawah lagi dalam butiran 1 senarai 2 tu senarai negeri tu disebut bahawa Dewan Undangan Negeri juga boleh membuat kesalahan-kesalahan berkaitan dengan perintah-perintah agama Islam yang melibatkan orang-orang yang beragama Islam. Dan boleh ditubuhkan satu mahkamah untuk mendengar kes-kes yang dibuat dalam undang-undang ataupun membuat melaksanakan undang-undang yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri tadi. Jadi Dewan Undangan Negeri mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang berkaitan kesalahan-kesalahan yang kesalahan-kesalahan terhadap perintah-perintah agama Islam tetapi uh, pelaksanaan itu uh, maaf pelaksanaannya juga boleh dibuat oleh mahkamah syariah untuk undang-undang yang berkaitan dengan perintah agama Islam tu. Kalau kita lihat tafsiran perintah agama Islam tu kalau ikut dalam keputusan kes eh, Datuk Zainal terlibat. Kes uh, Sulaiman Takrib, kan. Keputusan kes tu menunjukkan tafsiran perkataan perintah perintah agama Islam tu sangat luas. Dia merangkum semua juga kesalahan-kesalahan yang ada dalam undang-undang Islam tu. Jadi mahkamah syariah ini mempunyai kuasa terhadap orang-orang yang menganut agama Islam sahaja. Jadinya kalau kita bagikan kepada mahkamah syariah, maka undang-undang jenayah syariah itu hanya akan dikenakan ke atas orang-orang Islam sahaja. Ya. Baik, bila ada mahkamah syariah jadi prosedur dalam mahkamah syariah itu juga akan dibuat undang-undang prosedur juga akan dibuat oleh Dewan Undangan Negeri. Jadi prosedur keterangannya semua ada di Dewan Undangan Negeri. Jadi prosedur-prosedur ini boleh apa kesalahan-kesalahan yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri itu boleh didengar di mahkamah syariah sekiranya dan hanya melibatkan orang-orang Islam dan mengikut prosedur yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri. Baik, lepas tu dia kata Mahkamah Syariah boleh mendengar kes-kes berkaitan kesalahan-kesalahan itu kecuali yang disebut dalam undang-undang persekutuan dan berdasarkan kepada bidang kuasa yang diberikan oleh undang-undang persekutuan. Maknanya apa yang ada dalam bidang kuasa persekutuan Mahkamah Syariah tak boleh buat. Dan juga Kesalahan-kesalahan itu boleh dihukum dengan bidang kuasa yang ditentukan oleh mahkamah Oleh undang-undang persekutuan Jadi di sini timbullah persoalan Adakah bidang mahkasa mahkamah itu terhad oleh undang-undang persekutuan Yang sekarang ini undang-undang berkaitan dengan bidang kuasa hukuman pada mahkamah yang kita maklum ialah Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 pindaan 1984 saya makan semula 1988 jadi akta ini meletakkan bidang kuasa yang terhad kepada mahkamah syariah dan saya sebenarnya sudah lama apabila saya buat satu terbitan mengenai the position of Islamic criminal law under the federal constitution sudah lama mencari justifikasi untuk menyatakan akta bidang kuasa ini tidak sah sebab dia menyekat bidang kuasa mahkamah syariah sedangkan kita faham sebagai orang Islam mahkamah syariah tu hendaklah mempunyai bidang kuasa yang luas ber, ber, berbaloi lah dengan kenyataan bahawa bidang kuasa berkaitan perintah-perintah agama Islam jadi dengan adanya bidang kuasa akta bidang kuasa itu kata undang-undang undang-undang yang berkaitan dengan bidang kuasa itu menyekat bidang kuasa mahkamah syariah ini yang menjadi isu sekarangnya Adakah undang-undang itu masih sah Mungkin Tuan Haji Anif Akan jelaskan lah, Kalau pendapat beliau lah ya, Tentang saya dengar hari itu Tuan Haji Anif sebut masa kita di, di Johor Bahawa akta itu Sudah tidak relevan dengan pindaan pada 121 Tuan Haji uraikan balik Selepas ini pendapat itu Dan saya masih mengkaji pendapat itu sebab selama ini saya fikir akta itu masih lagi sah. Dan sekiranya akta itu sah Apa yang dibuat oleh Dewan Undangan Negeri Kelantan Yang meletakkan hukuman yang lebih daripada 356 itu Maka ia bercanggah dengan akta itu Bila bercanggah dengan akta Prinsip kita ialah Undang-undang negeri bercanggah dengan akta persekutuan Undang-undang negeri tidak sah Dan Itu prinsip dalam perlembagaan itu Jadinya kalau kita boleh cari jalan bahawa akta itu adalah akta yang tidak sah Maka hukuman yang dibuat oleh Kerajaan Negeri Kelantan dalam inakmen yang dibahaskan dalam sebulan dua ni uh, akan jadi sah lah. Jadi itu tafsiran undang-undang lah. Kalau nak pasti pergi mahkamah lah ya. Hmm. Ha, tu. Kalau kita saya boleh cakap, Tuan Haji boleh cakap, Tuan uh, Datuk boleh cakap ya. Tapi yang siapa yang akan menentukan seterusnya ialah mahkamah lah. Sebab pentafsir utamanya ialah mahkamah. Ha. Betul, uh, dari keputusan mahkamah tu kita reda lah Hmm. Yelah kalau kita tak reda kita kena bercakap lah pula lepas ni ya. Eh. hmm, Itu tugas kita untuk orang akademik yang mesti bercakap Yang mana betul kita puji Yang mana salah kita cuba perbetul dan jangan keji Itu prinsip dakwah lah. jangan keji Prinsip saya berdakwah lah ya. Yang salah kita tolong ajar Kita tolong betulkan dan jangan jemu Untuk menegur yang salah tu Baik, jadi kalau kita lihat tu hukuman-hukuman tu hendaklah uh, berdasarkan kepada akta yang dibenarkan dibuat oleh perlembagaan. Akta itu mempunyai punca kuasa dalam butiran 1 senarai negeri jadual ke-9 perlembagaan persekutuan. Baik. Kesalahan-kesalahan hudud sekarang yang sudah ada dalam bidang kuasa negeri adalah empat. Iaitu kesalahan murtad, kesalahan qazaf, kesalahan minum arak, syurbul khamar dan juga kesalahan qazaf. Dah sebut qazaf? Dah? Qazaf, murtad, zina. tak sebut lagi dah. Qazaf, murtad, zina dengan minum arak. Empat kesalahan tu sudah ada dalam tafsiran undang-undang pribadi personal law of Muslim dekat Dewan Undangan Negeri dan ada dalam inat negeri. Empat kesalahan ini sudah ada. Cuma hukuman itu adalah takzir. Yang kata hukuman untuk zina macam nak rejam ke, nak nak apa seratus sebat ke, uh, belum ada dalam undang-undang kita. Tapi kalau nak buat, kalaulah akta yang saya sebut tu tadi menjadi halangan, kalau kita boleh hujah akta itu tidak sah, apalah untuk orang Islam alhamdulillah lah ya tapi kalau kita tidak boleh hujah untuk akta itu sebagai akta yang tidak sah cara yang lain ialah kita pindah ialah kita pindah akta 3 akta 355 tu supaya bidang kuasa mahkamah tu menjadi lebih tinggi dan kuasa mahkamah syariah menjadi lebih tinggi itu je cara dia Baik, apa berlaku dengan dua kesalahan atau tiga kesalahan lagi yang hudud tu iaitu mencuri sariqah dengan hirabah dan qisas. Burah tu ada satu mana dalam enactment Kelantan pun tak ada burah tu ya. uh, memerangi negara ya. Itu tidak ada memerangi kerajaan yang sah. Itu burah tu, uh, pemberontakan itu pemberontakan tu dia ada treason tu dia tidak disebut dalam enactment negeri Kelantan. Tapi burah ni pun ada perbezaan pendapat ulama dari hukum syara'nya kan. Jadi tak mengapalah. Jadi yang tiga ni rompak curi dan a uh, ni uh, hukuman kepada kesalahan membunuh dan juga kecederaan tu um, bacaan saya ia adalah sebahagian daripada kesalahan-kesalahan di bawah bidang kuasa persekutuan bila membaca butiran 4 perenggan uh, butiran 4 perenggan h senarai persekutuan jadual ke-9 dia kata berkaitan dengan kesalahan-kesalahan di bawah bidang kuasa persekutuan Kesalahan-kesalahan di bawah bidang kuasa persekutuan Kita baca balik perkara tiga Butiran tiga senarai satu Butiran tiga senarai satu jadual, jadual ke -9. Senarai persekutuan negeri Ketenteraman awam, kesalahan dan undang-undang jenayah tu Di bawah bidang kuasa persekutuan Complicated ke? Tuhan ni tak lah. Dia tak payah dengar saya cakap pun. <laughs> um, complicated Maknanya kesalahan ni kalau bawa saya bawa perlembagaan ni. Uh, nak kata duduk dalam kepala tak lah juga. Dia macam bukan Hafiz lagi lah. Uh, tapi boleh lah belajar dah agak lama lah. Ni pelajar saya ni, pensyarah ni. Uh, jadi uh, bila putiran tiga kepada senarai persekutuan tu dikatakan keselamatan dalam negeri termasuklah ketenteraman awam pendaftaran jenayah penyiasatan jenayah penjara semua tu di bawah bidang kuasa persekutuan jadinya kalau kita nak kata mencuri merompak dan kisah itu adalah sebahagian daripada ketenteraman awam dia bawah bidang kuasa persekutuan tapi kalau kita nak tafsir bawah perkataan presept tu dia jadi sebahagian daripada Dewan undangan negeri. Faham tak? Tadi yang perintah-perintah agama Islam. Sebab curi ni memang perintah agama Islam juga. Mengatakan dia ni adalah. Uh, tak boleh kan? Ada hukuman yang letak. Sariqa was sariqatu tu. Fakta'u a'idiyahumma. Kalau zina juga kan. Maaf kalau merompak juga. Hirabah itu. Hukumannya begitu-begitu dah ada dalam Al-Quran tu kan. Jadi hukuman Islam pun ada. Dalam hukuman undang-undang uh, civil kita pun ada. Jadi bila bertembung dalam keadaan ini yang mana lebih untuk orang Islam sama ada untuk perintah agama Islam atau nak gunakan jadual butiran jadual uh, 9 senarai persekutuan atau nak guna senarai negeri untuk orang Islam. Setakat ni orang Islam di Malaysia ini dia sudah menerima bahawa mencuri itu adalah bidang kuasa polis bidang kuasa mahkamah sivil kan maknanya kita punya ketetapan minda itu dan penerimaan masyarakat itu ia adalah menyebabkan gangguan kepada ketenteraman awam merompak adalah sebahagian daripada gangguan kepada ketenteraman awam maka dia duduk di bawah bidang kuasa persekutuan jadi kalau Kelantan nak buat yang tu ini satu persoalan perbahasan perlembagaan yang bagi saya secara harfiahnya lafziahnya nampak perkara-perkara berkaitan uh, curi, merompak ini di bawah ketenteraman awam. Ya? Jadi kita agak tafsiran perlembagaan yang di sini, saya boleh saya cuma mencadangkan lah, kalau ikut pendapat saya, yang tiga ini, kisah sini masih lagi bidang kuasa persekutuan. Dan Kelantan boleh buat atau negeri-negeri Dewan Undangan Negeri boleh buat untuk kesalahan-kesalahan kesalahan melibatkan agama orang beragama Islam dan empat kesalahan yang ada tu dan hukumannya bergantung kepada akta bidang kuasa tu. Jadi uh, sat, ini inilah maknanya pindaan kalau nak tinggikan hukuman itu pindaan kepada akta bidang kuasa Mahkamah Syariah. Dan dari segi kesalahan-kesalahan uh, yang tiga tadi Uh, pelbagai pendapat lah. Tapi yang lebihnya sekarang nampak jelasnya pendapat bahawa kesalahan-kesalahan yang tiga ini adalah melibatkan ketenteraman awam berkaitan dengan jenayah dalam faham ketetapan minda orang-orang Malaysia itu adalah jenayah dan dianya adalah di bawah uh, bidang kuasa persekutuan. Um, satu lagi perkara, boleh tak Kelantan nak buat mungkin tuan-tuan pernah dengar Kelantan nak buat perkara yang ada dalam berada dalam bidang kuasa persekutuan tapi nak seluruh negeri buat negeri boleh minta kebenaran dari parlimen untuk buat di negeri jadi Dewan Undangan Negeri kalau dapat akta yang dibenarkan oleh parlimen tu negeri boleh balik, negeri buatlah tak kira negeri Kelantan, kasar dia nak mana negeri boleh balik di negeri yang dia buat ada komplikasi maknanya ada proses yang lebih panjang walaupun pelem, saya nak gulung lah kiranya sebab perlembagaan tadi saya kata tidak halang tapi meletakkan tata cara bagaimana nak buat. Jadi bagi saya dalam negara kita kita meletakkan sifat tinggi perlembagaan itu makna ikut tata cara tu. Yang pentingnya bila kita mengamalkan agama Islam dan mengamalkan undang-undang jenayah Islam yang sudah mempunyai reputasi tidak baik itu supaya Undang-undang ini dilaksana dengan teratur dan nampak manis dan kecantikan undang-undang Islam tu. Baydit kita tidak nampak menyanggahi sistem dengan cara memberontak dalam erti kata redah aja atau belasah ya kan. Jadi per per peraturan yang ada dalam perlembagaan tu kita hormati kerana uh, menepati prinsip sebuah negara yang meletakkan prinsip ketetinggan perlembagaan. Wallahu alam. Uh, saya kita tunggu soal jawab naya. Lah Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Profesor Shamrayu. Saya kira mungkin uh, Perbahasan tadi cukup berat. Uh, so kena saya sebagai puan juga hendak mengikut uh, satu jadual ke satu jadual tu sedikit mengambil masa. Okay, jadi mungkin boleh di, diringkaskan bahawa Perundangan hudud ini uh, dikira daripada mengikut ataupun selari dengan semangat perlembagaan persekutuan tapi kita kena lihat juga mengikut tata caranya yang bahawa kalau kita lihat uh, di jadual 9, jadual 9 ni dia ada federalist List uh, perkara yang perlembagaan persekutuan ada kuasa dan juga ada uh, state list yang mana kuasa kerajaan negeri mempunyai bidang kuasa yang mana sering dihujahkan bahawa uh, kuasa kerajaan negeri ini tertaluk kepada precept of Islam yang maksud, yang bermaksud dekat sini kerajaan negeri boleh membuat undang-undang uh, jenayah yang mana kesalahannya adalah tertakluk uh, kepada undang-undang Islam ataupun prinsip Islam. Jadi uh, prof juga tadi ada menyebut mengenai limitasi uh, akta mahkamah syariah bidang kuasa 1965 yang mana mungkin uh, boleh jelaskan secara ringkas akta ini melimitkan ataupun uh, membataskan kuasa mahkamah syariah kepada tidak lebih uh, 3 tahun penjara uh, 6 kali sebat dan juga tak lebih daripada RM5,000 denda Jadi jika, jika, itulah kita difahamkan Jika mungkin ada kena kesangkah lewat, Kena bayar RM2,000, RM3,000 kerana apa Kerana wujudnya limitasi-limitasi ini